terbaik penerangan ilmu Coach Sudin sentiasa tip top ayat-ayat yang digunakan mudah faham bagi trader marhaian macam saya terima kasih kalau coach tak keberatan boleh buat video pasal screener buy low dan juga penerangan apakah atau bagaimanakah yang dimaksudkan dengan buy in trenches okay, request daripada Amin Amka Hai saya Sudin Saleh welcome back to Sudin Saleh's channel dan hari ni kita nak video ni adalah untuk menjawab persoalan ataupun request daripada Amin Amka ni ada dua eh dalam ni satu tentang screener by low dan satu lagi tentang konsep by in trenches. Okay. So, mana kita nak masuk screener by low ni? So, ini biasa jugalah orang cari. Dia klik kat screener, dia listkan all screener, dia search by low. Alamak, apa sahaja tak ada lah. Tak ada pun by low ni. Sebab sebenarnya uh, by low ni bukan screener lagi. Maknanya belum jadi screener official. So, dia sebenarnya ada di, di bawah ni. Kalau klik di eye scanner, Uh, so ada klik dekat top scanner ni So dia ada dekat dalam ni So buy low ni kita namakan sebagai scanner lagi lah Maknanya yang dicipta oleh user-user iSaham -user sendiri dekat sini ha, uh, So dah antara yang topnya adalah buy low Sebab tu lah saya rasa saudara Amin tadi nak tanya tentang buy low ni okay, So saya klik kat sini So I'm going to explain about iScanner punya overall concept uh, in the next video Untuk video yang sekarang ni kita fokus kepada buy low dan juga konsep buy in trenches tu dulu Okay So okay, Bailo ni secara ringkasnya ini sebab dalam grup memang penciptanya coach AK ada bagi tahulah uh, apakah uh, filosofi ataupun prinsip di sebalik Bailo ni uh, so dia ikut namanya kat sini uh, menyenaraikan downtrend counter yang ada multi multi time frame punya oversold Okay, kalau anda faham konsep oversold mungkin saya dah terangkan sedikit dulu dalam screener stochastic oversold uh, konsep yang sama dia masuk ke dalam uh, dia oscillator Uh, so dia berada dalam range oversold lah Bawah 30 tu dikatakan oversold Tapi ni bukannya RSI 14 je uh, So yang ini ada 3 time frame RSI yang diambil lah 3, 10 dan 14 okay, Kita tengok contoh okay, Let's say kawan eh. okay, Dalam dalam sini senang je eh. So ni adalah saham-saham yang fit kriteria multiple time frame oversold sekarang ni uh, Ini adalah harga terendah saham tersebut sepanjang tempoh 65 hari um, This is the current price Uh, dan ini adalah harga tertinggi dalam 65 days dan ini adalah RSI dia. Maknanya bawah 30, 27.8, RSI 14 dianggap sebagai oversold. Okay, kita klik kawan ni. Uh, yang kita bincang ni adalah, uh, okay, tengok harga dia memang oh, uh, downtrend, downtrend, downtrend. Okay, fine. Kita tengok indikator ni lah, RSI. RSI ataupun Relative Strength Index ni. Okay, so saya nak letak tiga kali sebab tiga time frame yang dikatakan tu. So by default dia 14. Okay fine ada yang guna ni je. Tapi untuk this, this scanner dia menggunakan tiga. Uh, iaitu um, tiga. Okay um, saya tukar ni kepada sepuluh. Dan 14. Ha, so maksudnya yang keluar dalam dalam uh, scanner ni adalah yang ketiga-tiganya. Okay ni oversold bawah 30 kan. Uh, 4. okay oh, oh, oh. Yang ini pun oversold Dan yang 14 hari pun dah masuk range oversold ha, Jadi bila tiga-tiga ni uh, Fake kriteria ni ha, uh, Barulah keluar dalam scanner scanner buy low ni Itu adalah maksudnya Okay Alright, tu secara konsep ni kita dah faham. Okay, saya padam balik. Padam balik. Kita tinggalkan satu je. Nanti tak nampak cat ni nampak kecil sangat. Okay. So, um, salah satu daripada konsep lah. Dia ada banyak konsep lah yang menggunakan yang oscillator trader ni. Dan salah satunya adalah Uh, trader yang menggunakan oscillator ni dia suka saham-saham yang area oversold ni Dan dia jual lah bila saham tu dah masuk ke range yang sama ada overbought Ataupun dia ada yang macam tak nak tunggu sampai overbought punya range tu Mungkin dia beli bila dah oversold ni bila dah masuk balik ke dalam ni uh, So sampai resistance ke ataupun dah ada capai a certain percentage ke ambil peluang untuk jual tu adalah maksud dia okay. Persoalannya adalah bila kita menggunakan konsep oversold ni Uh, bukannya bermaksud bila dia masuk dalam region oversold ni esok confirm dia akan rebound nah uh, tak tak semestinya macam tu kadang-kadang bila dia masuk dalam range oversold ni dia boleh price dia boleh drop lagi drop lagi untuk for few days ataupun few weeks kita tak pasti uh, jadi atas sebab tu lah uh, salah satu daripada uh, apa ni uh, cara uh, strategi untuk entry saham-saham yang dalam kategori oversold ni salah satu daripadanya adalah buy in trenches uh, so apakah maksud buy in trenches okay, itu ni yang kita nak explain hari ni panjang pula intro, intro dia kan buy in trenches uh, okay. so buy in trenches ni maksudnya katalah kita ada modal RM10,000 nak beli saham kawan ni RM10,000 uh, jadi instead of beli terus all in sekali beli uh, at current price RM10,000 sebab kita tak tahu mungkin dia drop lagi kan so daripada beli sekali dia pecahkan modal tu untuk beli mungkin dua kali ataupun tiga kali ataupun empat kali bergantung kepada modal lah jadi mungkin konsepnya kalau kita ambil contohlah let's say dia ada modal um, contoh tadi kan sepuluh ribu ringgit untuk beli saham ni jadi dia pecah-pecahkan uh, dia pecahkan daripada 10 K ni so jadi mungkin dia nak pecahkan pembelian pertama tu nak beli katalah uh, 2500 ringgit uh, contoh pembelian kedua pun dia nak beli lagi 2000 setengah okey 2000 setengah lagi pembelian ketiga 2000 setengah berangkat. so dia pecahkan uh, masuk trenches ni dia pecah pecah lah dia beli sikit-sikit ah -sikit. uh, okey so Contoh, contoh eh sebab sekarang ni dalam range oversold dia kata oh okey sekarang oversold so dia dia ada 10k nak beli ni. So dia beli 2500 dulu pada harga mungkin 175. Ha, jadi let's say lah katalah the next trading day, ha, uh, drop lagi. Uh, so mungkin 170. Ha, uh, jadi dia pun ok lah belilah kat sini. Uh, so katalah let's say masa kat sini untuk pada harga yang 1.75 dia dah start beli sikit. Uh, so kalau saham tu terus drop, dia pun beli lagi. Ha, uh, kat area mana mungkin. Ha, uh, yang ni terpulang ikut masing-masing. Eh. Uh, range of price ni ni saya bagi contoh saja okey bukannya kata kena follow exactly ni kita nak memahami konsep uh, 170 Masuk kata uh, drop lagi uh, Mungkin kali ni drop ni dia macam Eh tak nak lah uh, 165 ni kira macam pedih juga ni Kalau dia drop jauh lagi kan okay, 160 baru dia nak tambah yang ni uh, So dia kata lah last kali okay, Kalau dia macam jatuh sampai RM1.5 tu last lah dia kata. Contoh eh uh, RM1.5 uh, Katakan uh, Contoh Uh, so jadi maka uh, so maknanya bila ni kira macam ataupun dalam dalam uh, another term orang panggil juga ni dipanggil sebagai dollar cost averaging atau kat Malaysia disebut ringgit kan ringgit cost averaging. Uh, jadi average price dia nanti bukanlah 175 ataupun bukanlah 150 average je somewhere in tengah-tengah ni lah kalau ni. Okey kalau nak kira average ni dia saham ada average calculator uh, Google je lah I saham average calculator I saham ni apa yang tak ada eh? so ada ni average calculator so kita ambil contoh tadi ok, um, okay. contoh tadi kalau ikut kawan ni berapa lot yang dia dapat eh, dengan RM2,500 okay. kita buka satu lagi calculator I saham.my kita pakai buy calculator yang biasa kita pakai tu Okay, so yang ini dia nak beli pada harga first tadi berapa? RM1.75 dia nak beli okey kita kena pakai calculator yang kedua sebab kita guna ringgit kan okey amount dia sekali beli adalah 2500 a uh, share prices yang first dia beli tu RM1.75 a uh, so dia boleh beli, beli 14 lot uh, dia beli 14 lot okay so dia yang pertama tu adalah 14 lot so kita kira dalam calculator ni pembelian pertama adalah harga saham dia RM1.75 dia nak beli 14 lot contoh so add lagi uh, so harga saham tu drop uh, dia pun beli lagi tranche tranche yang kedua RM1.70 RM1.70 uh, Kira sikit adakah sama lot dia uh, Modal RM1.50 RM1.70 Sama juga 14 lot juga Dia dapat okay. Dia beli lagi 14 Allah mana ni Okay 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 ni sorry uh, RM1.70 Dia beli lagi 14 lot Okay 14 lot Okay Drop lagi Okay tambah lagi uh, um, Berapa tadi? Uh, RM1 Okey, mana? Okey, sengit nak pusing pula. Ha, uh, drop lagi sengit nak pusing. Sengit nak sen. pusing. Ah, ini dia boleh beli 15 slot Jadi dia beli 15 lot. Okey, seringgit nak pusing. 15 slot kali ni. Masuk drop lagi ah. Uh, ni last ah. Modal pun dah nak habis kan. Uh, modal last dia pada harga RM1.5 RM2.5 juga okay. RM1.5 RM2.500 RM1.50 uh, 16 slot dia dapat untuk ni okay. dia tambah 16 slot ringgit lima puluh sen enam belas lot dah ada dah average price dia adalah rm enam puluh tiga sen dalam kes ni ok kita simulate lah kita acah-acah kan eh? contoh eh ok save yeah, je maknanya harga saham tu drop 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 ok Oops, saya naikkan sikit ah, tak nampak singgit setengah tu ah, drop dia beli drop dia beli last dia beli kat sini Okay, let's say dia beli kat sini Okay. Uh, so ni last lah. Eh. So let's say lah kita pun tak pasti. Eh. Sebab kalau kita tengok kira kita back test lah saham yang sama. Eh. Bila dia masuk ke range yang oversold kat sini. Okay oversold kat sini. Masa kat sini. Ha, uh, lepas tu dia rebound balik kan. Uh, so kita tengok masa dia range kat oversold kat sini. Ha, uh, so ni macam beberapa hari dekat area sama. Kemudian dia rebound balik. Ha, uh, so kalau kat sini pula uh, ni lama dia kat oversold ni so kat sini dalam 2-3 hari kat sini lepas tu dia ada rebound sikit ha, so mungkin ha, siapa yang nak trade saham kawan ni mungkin dia menggunakan konsep sama eh alamak oversold je dia rebound sikit oversold rebound sikit okay. dia nak ambil peluang lah so mungkin dia oversold ni rebound tapi preparing for the worst lah let's say kalau dia tak rebound kalau dia terus drop ha, at least average price dia dah instead of dia beli RM1.75 ni sekarang dia keep on buying average price dia adalah RM1.63 jadi Kalaulah nanti tiba-tiba saham tu rebound balik ke area sini. Tak naik pun sampai sekarang tapi rebound ke rm 70% ni pun ha, uh, dia kira dah profit lah eh? sebab dia average price dia lah RM63 dan bila dia jual pada harga RM70 cuba kita tambahkan berapa eh. Um, lebih kurang eh 16 14 30 45 60 RM59 kan 59 okey uh, so kalaulah dia beli total tadi berapa eh ah uh, kita guna yang atas pula average price dia 1.63 ya yeah. 1.632 ah uh, average price dia 1.632 ah uh, dia beli sebanyak 59 lot okey dan dia jual pada harga rm 170 dia dah untung juga RM357 ah uh, eh RM0.7 ah ha, dia dah untung dah RM357 ataupun 3.7% ah uh, so berbanding dengan kalau dia beli ah uh, pada harga rm 170 nak jual juga dengan singgit tujuh. Dia beli dia singgit tujuh puluh lima. So bila harga singgit tujuh puluh sen tu dia masih loss tiga ratus empat puluh ringgit. So itu adalah perbezaannya lah. So antara kelebihan buying in trenches. Okay. Maknanya dia pecahkan modal. Dia average down. Uh, untuk pembelian. Okay. Cuma it looks good on paper untuk konsep ni. Tapi kena faham. I need to explain this big disclaimer. Uh, so untuk uh, buying in trenches ni ataupun average down ni. Uh, bukan semua strategi kita boleh pakai lah eh. So especially saya selalu uh, encourage kalau dalam kelas ke uh, bukannya menjadi lesson lah untuk kita macam contoh eh just beli saham-saham yang macam randomly buying a stock yang apa highly speculative lah. Macam contoh apa eh contoh let's say uh, katalah Mtronic contoh I'm just I'm just naming uh, Mtronic Warren ke okay, Mtronic. Contoh Uh, so bukan menjadi lesen yang untuk dia uh, beli dekat sini kan. Beli kat puncak. Lepas tu alamat drop lah. Buy in trenches. Drop lah buy in trenches. Itu lain eh. So you need to understand. Konsep ini buy in trenches ni ataupun average down ni. Uh, kalau saya nak bagi pandangan lah. Hanya untuk make sure untuk saham-saham yang saham-saham yang at least lah fundamentally fundamentalnya okay. Fundamentalnya bagus. Bagus, at least. Why? Sebab at least lah kalau saham tu syarikatnya memang profit making company, so anda yakin, eh dan anda yakin, yakin uh, akan sustain dan rebound balik, uh, then okay. Sebab kalau syarikat-syarikat yang negative earning, loss making company, highly speculative, takut dia tak tak kembali. Uh, so jadi anda average down tu might not be a good decision to do so. Jadi kita selalu straight kepada hanya untuk yang berkonsepkan fundamental yang bagus. Okay. Okay. Fundamental yang bagus macam ni. Uh, so ataupun disebabkan kita punya konsep yang ni lah eh, macam ni uh, Yang ini sebab oscillator ni dia dah tahu dah dia memang jenis macam tu ni Tapi kalau baru nak cuba-cuba kena faham lah anda betul ke anda ni memang oscillator trader Tapi kalau oscillator trader tu memang dah tahu so salah satu cara dia adalah dia dia gunakan yang, yang ni lah eh. Uh, menggunakan konsep buying in trenches ni uh, So oscillator trader yang memang uh, buy low dan uh, dia sell higher Ha, ataupun buy masuk oversold low ataupun oversold dan sell higher. Ha, tapi yang ini pun ha, kalau anda tengok memang screener buy as, ataupun scanner buy low ni pun uh, memang um, saya rasalah eh kalau saya tak salah uh, coach Azhar dia memang dah filter out lah syarikat-syarikat yang fundamentalnya pun at certain certain level. Uh, so itu adalah safety safety factor yang ada dekat dalam tu. Okay, jadi ini adalah untuk salah satu cara penggunaan buy low ni. Sebab apa? Sebab nature dia adalah saham tu bila dia drop, kita tak tahu dia drop berapa lama and at what price is the lowest point. Jadi another alternative adalah <coughs> menggunakan dengan konsep buying in trenches macam ni. Okay. Satu lagi adalah dari segi modal. Ah ha, ini sebab modalnya RM10,000. Okey, let's say ah ha, ni salah satu misconceptnya. Okey, katalah modalnya adalah modalnya ada RM2,000 nak buy in trenches ke? Ah ha, itu memang susah eh sebab apa? Oii oh, nanti dia buat macam konsep macam okeylah dengan RM2000 dia nak pecahkan jadi samalah 4 part ah ha, so nak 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 sekali beli tu 500 500 500 500. Okey, okey ke tak okey buat macam ni? Ah ha, so yang ni kena kira sendiri eh sebab apa? Yang tak okeynya konsep macam ni adalah betul buy in trenches konsep tu dah betul. Tapi sebab sekali beli RM500 kita kena faham Dekat bursa Malaysia ni bila kita purchase ada transaction cost dia Ada brokerage fee, ada stamp duty and so on and so forth ha, Jadi macam not economical kalau sekali pembelian tu terlalu kecil Jadi kalau sekali pembelian tu dalam RM2,500, RM3,000 Okay. Ha, jadi kalau macam untuk case modal dia ada RM5,000 untuk beli saham tu Mungkin dia boleh pecahkan kepada dua tranche Uh, dua trenches uh, tapi kalau terlalu kecil tu memang tak dapatlah nak gunakan konsep ni uh, okay? so itu saya harap faham konsep tersebut uh, so sebab saya takut ni kadang-kadang bila kita explain ni orang salah guna konsep ni untuk untuk apa-apa uh, je trenches trenches untuk beli saham yang highly speculated tengah drop je dia buy in trenches jadi hopefully tak ada yang buat macam tu Ini uh, adalah sekadar memberi penerangan tentang salah satu cara untuk pembelian bukan beli sekali je asing-asing dengan pecahkan modal itulah yang dimaksudkan tentang buy in trenches. Okay. Sekian saja sedikit penerangan daripada saya. Saya rasa okey je. Ha? So harap menjawab menjawab persoalan dan uh, jumpa lagi lah insyaAllah dalam the next video ni. Terima kasih kerana menonton.